Halo guys, ini berita terkini ya. Isu Mandalika Racing Team menggantikan One SOX TKKR sebagai penaja utama pasukan SAG Team akhirnya menemui titik noktah hari ini. Ketua Pegawai Eksekutif One SOX, Bobby Farid, hari ini mengumumkan penarikan diri syarikat itu sebagai penaja SAG Team dan juga dari kejohanan motosikal dunia musim depan. Beliau berkata penarikan diri itu tidak ada kena-mengena dengan dakwaan One SOX bankrupt, namun mengakui menghadapi kesukaran mencari tajaan untuk pasukan SAG pada musim depan. Katanya lagipun One SOX tidak mampu hendak bersaing dengan tawaran diberikan oleh Mandalika Racing Team yang disokong oleh Pertamina dan Kerajaan Indonesia. Mengenai nasib pelumba negara Kasmar Daniel Kasmayuddin, beliau menyerahkan perkara itu kepada SAG Team. Bobby turut mengucapkan tahniah dan selamat maju jaya kepada Mandalika Racing Team dan juga seluruh peminat MotoGP dari Indonesia. Urusan yang jelas supaya semua orang faham. Jadi sebelum tu saya perlu jelaskan lagi, mungkin ramai yang dah tahu pelibatan kami di dalam MotoGP adalah hasil daripada pelibatan kami di CEV pada tahun 2019. Pada awalnya memang projek paper yang TKKR buat adalah daripada Malaysia Cup Prix, Asia Road Racing dan di CEV Spain sebelum kita melangkah lebih jauh ke Moto2 di World Championship. Tapi pada tahun 2019 pihak SAG dia ada mengalami masalah apabila penaja diorang menarik diri pada saat akhir dan memohon pertolongan kepada kami sama ada kami boleh menyediakan sedikit dana untuk bersama dengan tim diorang di World Championship. Itu yang berlaku apabila Remy Gardner dan Tetsuta Nagashima menyarung livery kami dan racing suit kami dan sebagainya. Nama tim pun menjadi One SOX TKKR SAG dan pada waktu itu adalah permohonan bantuan daripada pihak SAG, boleh tak kita sponsor diorang di World Championship. Waktu itu memang saya cakap memang kami tak mampu lah, tapi saya akan cuba sebaik mungkin. Mungkin dalam proses tahun itu kita boleh dapat penaja-penaja lain di mana usaha itu gagal, dan apabila kita bertindak untuk menggantikan Tetsuta Nagashima dengan Kasmar Daniel, kita juga mengharapkan benda yang sama supaya mungkin kita dapat mencari sponsor-sponsor yang lain untuk membantu kami di World Championship. Malangnya apabila COVID-19 melanda negara kita, semua rancangan yang dibuat itu gagal dan tim berada di dalam keadaan kewangan yang kata orang tu bukan bankrupt lah, tak adalah bankrupt kan, macam yang Mandalika cakap kita bankrupt tu satu tuduhan yang sangat mengecilkan hati saya lah. Walau bagaimanapun dari sudut positifnya, kalau kita duduk di pihak SAG, mereka memerlukan dana yang steady, yang kata orang tu yang konkret untuk meneruskan aksi mereka di sana, dan mereka telah membuat perbincangan awal dengan pihak Mandalika. Sebenarnya belum ada apa-apa yang confirm pun. Cumanya di pihak kami pula yang sedang berusaha untuk mendapatkan dana dari Malaysia ni akan terganggu dengan berita-berita seperti ini. Maka saya pun berbeza pendapat lah dengan apa yang SAG buat, walaupun saya faham sebab tawaran yang dibuat oleh pihak Mandalika tu sangat lukratif kepada beliau, walaupun belum confirm. Tetapi tawaran yang dibuat oleh pihak Mandalika Racing Team tu sangat-sangat kata orang tu mengujakan lah, dengan bajet yang sebegitu. Obviously tim di World Championship akan menerima dana yang begitu besar sebegitu, akan merasa masa depan mereka di sana lebih terjamin berbanding dengan kerjasama bersama dengan kami yang masih lagi berusaha untuk mendapatkan dana. Dan lagi satu, kita tak yang lawan lah apabila pihak Mandalika Racing Team mengatakan Pak Jokowi sendiri Presiden Indonesia bersetuju untuk berjumpa dengan SAG Racing Team dan buat mock-up motor dan sebagainya. Ialah maknanya kita tak boleh nak lawan lah Mandalika Racing Team punya proposal ni, sebab apabila saya dapat tahu
jumlah figure yang diperbincangkan. Walaupun belum confirm, mungkin jadi, mungkin tak jadi, kita tak tahulah. Itu kita serahkan kepada diorang. Kalau jadi, alhamdulillah baguslah untuk SAG. Kalau tak jadi, saya tak tahulah. Saya tak nak duduk dalam keadaan tersepit. Apabila mereka diorang tak jadi, kita pula yang terpaksa menanggung semua ini. Jadi kami decide untuk menarik diri daripada Championship Moto2 tahun depan, dan kita fokus balik kepada rancangan kita di CEB, dan kita harus buat strategi baru sebenarnya. Kami akan tetap terus berada dalam industri, di dalam Malaysia Cup Rig, di dalam Malaysia Superbike Series, di dalam Asia Road Racing, dan akan membuat rancangan baru, menyantunilah peminat-peminat, fan-fan yang mahukan tim Malaysia, mekanik Malaysia, kru Malaysia untuk bersaing di peringkat dunia. Jadi kita kena plan balik. Jadi dengan ini saya ambil keputusan untuk menarik diri daripada saingan Moto2 tahun depan. Penarikan diri ini tak ada mengena dengan saya bankrupt ke apa, tim bankrupt ke apa. Satu tuduhan yang amat liar lah kan, yang ditujukan. Dan kita bagi je lah Indonesia menang. Kita tengok dia menang lah. Kita bagilah dia menang. Tak boleh lawan tu. Presiden Jokowi nak jumpa SAG tu. Jadi kita takkan kita nak cakap kita nak bawa dia jumpa Muhyiddin Yassin lah. Tak boleh. Tak boleh nak lawan. Industri mereka lebih besar. Kita kena setuju satu tu lah. Industri di MotoGP ni dipenuhi dengan duit-duit daripada Indonesia seperti Honda. Kalau kita tengok tim Honda, ada satu hati datang daripada Honda Indonesia. Kalau kita tengok Yamaha semakin di depan pun datang daripada Indonesia. Dan kalau kita tengok tim Suzuki, nyalakan nyali datang daripada Indonesia. Jadi mereka sebenarnya mempunyai bisnes yang lebih besar, dan peluang mereka lebih cerah dengan dana yang lebih besar, dan mungkin mampu menyaingi tim SRT Malaysia satu hari nanti. Jadi kita doakanlah untuk geng-geng kita dekat sukan pemotoran di Indonesia kan. Berita gembira untuk mereka. Dan harap benda ini menjadi kenyataan. Dan bagi kami rasa kami tak ada buat salah apa-apa pun. SAG pun tak ada buat salah apa-apa pun, sebab dari dalam keadaan tersepit begini, masing-masing akan mencari jalan yang terbaik untuk ke hadapan. Dan saya mengambil keputusan ni atas nasihat beberapa orang yang rapat dengan saya, supaya kita kembali ke meja perancangan dan kita buat strategi baru. Mungkin kita akan cuba kembali satu hari nanti. Okey, jadi saya harap benda ini semua clear. Ada yang tanya macam mana dengan KASMA, sebab KASMA dia sign agreement dengan SAG Racing Team. Jadi itu terpulang kepada SAG Racing Team sama ada untuk menyambung ataupun tidak. Tapi kalau kita tengok announcement daripada Mandalika Racing Team semalam, dia orang buat announcement tim Mandalika Racing Team ni akan dikemudi oleh Tom Luthi dan Kasma Daniel. Jadi maknanya Kasma Daniel akan terus di Moto2 dengan tim Indonesia. Jadi sebab itu adalah pengumuman rasmi daripada Mandalika Racing Team. Walaupun tiada pengesahan dari pihak SAG sendiri, tapi perbincangan ada berlaku. Belum ada apa-apa agreement di antara Mandalika dan SAG, dan kami tak nak duduk kat tengah-tengah, jadi macam tersepit lah. Okey, jadi kita kena be realistic dalam masalah yang kita hadapi. Sebenarnya bukan masalah pun, dia menjatuhkan reputasi kami sebagai tim lah. Menjatuhkan reputasi sampai keluar cakap tim bankrupt, tim tak ada duit dan sebagainya. Untuk pengetahuan anda umum semua, tahun ini amount yang dipersetujui untuk SAG adalah 1.2 juta euro. Dan apabila COVID melanda, race pun tidak seperti yang dijadualkan. Jadi obviously pihak kita akan membuat pengurangan daripada jumlah yang dipersetujui sesuai dengan race yang telah berjalan selama ini, dan kita telah penuhi apa yang kita patut buat pada tahun ini. Cuma ada sedikit, macam saya cakap semalam, mungkin ada sedikit amount lagi yang belum selesai, tapi jumlahnya tak banyak. Macam saya cerita, untuk tahun depan kita memerlukan dana yang lebih lengkap, lebih bersedia, dan masa sekarang ni dengan masalah COVID yang melanda di dalam negara, segala usaha untuk mendapat sponsor, saya rasa sangat-sangat confident, agak-agak sukar. Daripada mana-mana jabatan pun yang dalam Malaysia, sedang negara sedang berusaha untuk
menolong rakyat kita, membantu masalah kewangan, beban kewangan disebabkan oleh kesan COVID. Jadi kita tidak bolehlah untuk mengusahakan dana-dana untuk pergi ke tempat lain. So bagi saya, tahun depan kita fokus kepada Malaysia Cup Break Asia, dan mungkin kita akan dapat plan baru untuk ke CB ke apa, kita belum tahu. Nanti kita akan bagi tahu kepada anda semua. Jadi saya harap dengan announcement ni saya jelas kepada semua peminat sukan pemotoran, kepada orang-orang yang dalam sukan pemotoran, dan tugas-tugas untuk membawa pelumba Malaysia ini kita akan teruskan di peringkat yang ada sekarang.